kakak tu sahaja yang atas meja dia banyak lagi makanan nak banding dengan jiran-jiran berniaga dia lah. Semua dah start kemas. Waktu tu saya datang tu hampir azan maghrib. So saya rasa saya lah orang yang patut bertanggungjawab. Sebenarnya ujian dia tu adalah ujian untuk kita juga. Baru-baru ini, Kisah Dunia telah menemu bual seorang peniaga yang telah viral disebabkan dia berkongsi rezeki. Jom kita ikuti cerita dia. Boleh awak perkenalkan diri? Nama diberi Mustaqim bin Hud. Saya berusia 22 tahun pada tahun ini dan saya tinggal di Rantau Panjang, Kelang, Selangor. Graduan daripada Politeknik Shah Alam yang mengambil jurusan kejuruteraan mekanikal dan sekarang saya sebagai usahawan lah menjual kambing bakar dan juga ayam bakar di kawasan tempat saya, Rantau Panjang. Apa perasaan awak lepas bantu peniaga senasib dengan awak? Selepas membantu peniaga yang senasib dengan saya tu, first saya rasa bersyukurlah sebab dapat kongsi rezeki. Walaupun saya rasa amountnya tidaklah terlalu besar, tapi saya anggap benda tu sudah membahagiakan kakak tu kerana jualan dia habis pada hari tu. Masa awak beli makanan dia, apa reaksi peniaga tu? First kali akak tu macam tanya banyak kali juga, betul ke dek, adik nak makan semua ke kan? Lepas tu saya cakap tak apa akak, bungkus je, saya beli ke semua, nanti saya akan belanjalah kawasan-kawasan sekeliling ni. Sangat bersyukurlah, saya rasa akak tu hati dia sangat bersyukur, sangat gembira kan jualan hari tu habis walaupun last minute. Saya anggap itu satu perbuatan yang saya rasa dapat membantu kakak tu lah. Apa reaksi penerima masa awak bagi makanan tu? Reaksi mereka dia ingat saya jual sebab saya masa tu baru habis kemas stall saya. So saya pakai apron lah. So saya datang kat situ dengan bawa bakulnya. First kali dia tanya, jual ke berapa ringgit kan? Lepas tu saya tak ada, dah ada orang sedekah. Saya cakap ada orang belanja, semua ni ambil je satu-satu. Alhamdulillah semua meja kat situ dapat juadah yang saya sampaikan kepada mereka semua tu lah. Saya rasa perbuatan kecil saya ni mungkin akan menggembirakan orang-orang sekeliling yang kita tak tahu nasib di belakang kehidupan seharian mereka. Macam mana boleh terdetik nak bantu? Terdetiknya saya apabila saya melihat kakak tu sahaja yang atas meja dia banyak lagi makanan nak banding dengan jiran-jiran berniaga dia lah. Semua dah start kemas. Waktu tu saya datang tu hampir azan maghrib. So saya rasa saya lah orang yang patut bertanggungjawab. Sebenarnya ujian dia tu adalah ujian untuk kita juga. Lepas bantu, apa benda positif yang terjadi? Secara langsung saya dapat benda ni jadi viral tau. So dekat situ saya orang akan lebih mengenali produk saya dan tempat saya berniaga tu, kawasan saya berniaga, apa yang saya buat. So satu kisah yang viral tu satu perbuatan kecil saja tu lah. Saya tak jangka langsung yang benda ni akan ke tahap sampai macam ni. Tapi itu adalah satu, orang kata, rezeki atas perbuatan saya yang tolong makcik tu. Mungkin itu Tuhan yang balas dekat saya. Bila awak mulakan perniagaan dan dah berapa lama libatkan diri? Waktu zaman belajar, saya memang dah berniaga, tapi berniaga kek batik, martabak Maggi dengan saya punya rakan serumah saya. Macam kali bersukan, saya jual boba. Saya mencari ilmu perniagaan waktu belajar lagi. Alhamdulillah sekarang ni dah hampir 5 bulan lah saya berniaga di tempat tu. Semenjak berniaga, lagi-lagi dalam bulan Ramadan, okey tak sambutan? Alhamdulillah saya bersyukur sangat sebabnya bulan Ramadan ni adalah bulan yang saya anggap rezeki saya berlipat kali ganda daripada hari-hari yang bukan bulan Ramadan lah. Masa tak laku tu, pernah tak rasa nak berhenti berniaga? Waktu mula-mula dulu saya ada jugalah rasa macam kecewa kenapa tak macam perniagaan orang lain. Saya rasa nak give up tak boleh sebabnya waktu saya nak mula dulu saya beli barang dah habis banyak duit. Lepas tu saya kurang masa rehat. Saya pergi belajar macam mana nak buat account, macam mana nak uruskan kewangan. Dan saya tengok benda tu sangat rumit tau bila saya nak usahakan dulu. So takkan saya dah separuh jalan saya akan nak give up kan. So saya kuatkan balik mental saya ni. Saya anggap benda tu sebenarnya titik tolak untuk saya menjadi lebih baik. Masa PKP, perniagaan terjejas tak? Bila saya dah start berniaga sebulan masa tu, kerajaan dah tetapkan untuk pelanggan tak boleh dine in pula tu, boleh take away saja. So kat situ cabaran saya sangat kuat waktu saya nak mulakan perniagaan tu. Saya ada rasa macam saya dah tak boleh nak buat. Padahal waktu baru sebulan kan. Macam mana awak bangkit semula dan atas dorongan siapa? Nak cerita pasal dorongan yang first kali tak boleh nak cakap apalah, memang keluarga sangat menyokong apa yang saya lakukan ni. Kalau dorongan daripada kawan-kawan tu pun sebenarnya main peranan yang sangat penting. Kawan-kawan akan support kita macam boleh promotekan bisnes kita. So sebenarnya kawan-kawan juga membantu untuk mengembangkan perniagaan tu. So semua mainkan peranan lah, antara kawan-kawan, keluarga, orang sekeliling kita, jiran, sanak saudara, semua memainkan peranan masing-masing. Harapan terhadap perniagaan awak serta peniaga di luar sana? First kali saya nak cakap, kalau andai kata kita down, kita kecewa, Allah tak akan uji sesuatu hamba itu akan lebih daripada kemampuannya sendiri. So Allah tak akan uji kita lebih daripada apa yang kita mampu. Kita akan dapat sesuatu balasan atas kebaikan yang kita lakukan. Sebenarnya kalau kita dah biasa diuji
memuji. Satu hari nanti andai kita diberikan rezeki yang melimpah ruah, itu adalah rezeki yang sebenar-benar rezeki yang Tuhan bagi dekat kita. Nasihat saya lah, andai kata dah mulakan sesuatu yang baik, jangan pernah berundur, sebab sesuatu yang baik Tuhan akan balas dengan keputusan yang baik satu hari nanti. Cuma cepat atau lambat, itu bukan tugas kita lah, itu tugas yang di atas. Anda dah bosan hidup sendiri? Asyik kena gelak sebab single? Layarilah Mawadah Cinta.